kita pergi ke kisah rombakan kabinet. Ha, saya kata dalam rombakan kabinet yang akan berlaku tidak lama lagi, minimum yang akan berlaku rombakan adalah apa tuan-tuan? Zafrul akan kena ganti. Okay, So, UMNO dah meneliti uh, jawatan Miti. Saya nampak mungkin sama ada Johari Gani, mungkin kalau kalau betul digantikan uh, tempat Nik Nazmi tu dengan orang PKR atau PH lah kan? Jori Gani ataupun mungkin yang naik Ashraf Wajidi mungkin mungkin ataupun yang sewaktu dengannya you know um, ada calon-calon lain amat masalah ke kita tak tahu lah tak kisahlah lah yang tu bagi saya jawatan MITI tu terpulang kepada UMNO pandai-pandai dia lah itu tak ada masalah tapi um, saya kata tempoh hari ya bahawa ada beberapa jawatan yang berkemungkinan sekarang ini akan diserahkan kepada kalau... Yelah macam kata-kata jawatan Menteri Alam Sekitar dan juga Menteri Ekonomi. Itu sepatutnya pergi kepada Pakatan Harapan. So, saya kata bahawa saya jangka. Saya jangka. Eh, jangkaan saya. Kalau dalam PKR yang naik jadi Menteri Alam Sekitar ganti ni Nazmi tu, berkemungkinan ramanan. Okay? Uh, dan Menteri Ekonomi tu kalau tidak kekal pun Amir Hamzah, dia tak akan pergi kepada orang PKR. Mungkin akan pergi kepada... Kepada orang PH eh, Daripada DAP ataupun AMANA Most likely DAP Tetapi timbalan menteri uh, Koperasi uh, yang ditinggalkan oleh Ramanan itu Berkemungkinan Akan diduduki ataupun dinaikkan Seorang so, lagi ahli PKR Iaitu Samsul Iskandar Untuk naik jadi senator Lepas itu dilantik menjadi Timbalan menteri Okay that's one That's one thing And then um, jangan terkejut juga kan? kalau ada senator lain daripada Sarawak yang mungkin naik jadi timbalan menteri ya. <tuh> yang tu agak payah lah kan tapi you know not impossible tapi yang saya dengar baru-baru ini ada ada yang menteri minta saya tak nak sebut menteri mana lah ha, eh? menteri mana tu saya tak nak sebut lah tapi dikatakan ada menteri minta sekarang ni minta merayu kepada Perdana Menteri supaya jangan beliau digantikan Okay jangan beliau digantikan Um, jawatan itu saya tak nak sebut siapa kan, tapi minta beliau jangan digantikan dengar katanya sampai menangis-nangislah meminta jawatan tersebut again i'm i'm not saying it happened it happen itu just cerita orang ha, menangis-nangis merayu-rayu supaya jawatan tersebut dikekalkan kerana memandangkan dia, apa dia tidak perform di dalam jawatan itu dan rakyat berasa marah ataupun berasa marah dengan marah Marahlah. that's the right word dengan apa yang dilakukan or rather the lack of perkara yang dilakukan um, lobby melobi sekarang ini sedang berlaku kan uh, lobby melobi untuk jawatan ini jawatan itu untuk dana ini. dengan mereka-mereka dan I'm not surprised pun dan um, yang yang menariknya ber -ber uh, saya nak bercerita tentang satu um, jawatan satu dakwaan kan? akan beberapa reshuffling dalam kabinet malah dikatakan antara jawatan ni tidak selamat ini eh ini antara jawatan mungkin tidak selamat again ni jangan don't take me seriously um, just dengar secara surface je antara jawatan tidak selamat adalah menteri pendidikan menteri kesihatan I'm, I was surprised eh. menteri pendidikan menteri kesihatan there's another ministry saya lupa uh, Menteri Pendidikan dan Menteri Kesihatan Menteri Pendidikan Menteri Kesihatan there's another one saya lupa dah jadi tiga jawatan yang dijangka tidak selamat maknanya ada kemungkinan jawatan itu di, ditukar kepada orang lain kan ditukar kepada orang lain but then again then again this is just this are just rumors you can you can setuju tak setuju timbalan menteri pun sama ada beberapa jawatan timbalan menteri berkemungkinan akan ditukar antara oh satu lagi ni menteri agama Ya Naim Menteri Agama Naim Itu pun antara yang Sekarang ini On Yelah Di ambang di, Dia di awang-awangan lah Dia awang-awangan kita kata So There is There is uh, That possibility You know Menteri Agama ni Boleh diletak mujahid Dekat situ sebagai Menteri Agama Ataupun Dulu timbalan Menteri Agama Fuziah Saleh Pernah dilantik timbalan Menteri Agama Boleh dinaikkan Jawatan Menteri Kesihatan Err uh, tidak semestinya seorang doktor, tapi seorang, seseorang daripada dalam kalangan pakatan harapan boleh naik uh, jawatan seperti timbalan uh, seperti menteri pendidikan Mazli Malik antaranya nama yang dikatakan favorite akan naik kalau tidak ada orang lain dan dia akan diangkat menjadi senator. So this all possibilities possibilities yang akan berlaku di samping menteri ekonomi itu um, dilihat beberapa nama yang dikatakan bakal mengisi jawatan menteri ekonomi. Um, so those are those are possibilities yang akan berlaku. Tapi worst case scenario is worst case scenario. Worst case scenario adalah uh, maknanya tak ada apa lah Zafrul jalan yang bertukar sebab itu yang wajib. Okay, that's the worst case scenario lah. The lain lain tu akan kekal. Now, what's the problem? Apa masalahnya? Masalahnya adalah kalau pertukaran tidak berlaku dalam kadar segera, macam saya kata tempoh hari, kita tak ada apa nak jual. Kerajaan Madani ni tak ada apa nak jual untuk Uh, pilihan raya akan datang That's the problem Tuan-tuan Saya saya, gem, gem, uh, saya suka dengar uh, Geng-geng Saitro-saitro Pakatan Harapan ni kan Yang kutuk saya Yang kutuk Daniel Jani Yang kutuk siapa-siapa lah Yang mengkritik kerajaan ni kan Saya Saya kagum Bukan saya kagum hmm, Pertama sekali Bukan Bukan perkataan Kagum saya nak gunakan Saya uh, Tertarik dengan How shallow dia arguments are dia saya saya sangat seronok sebab saya nak tengok sebab saya dah simpan video-video dia orang kan. Saya ada simpan video dia. Orang. Saya sangat seronok dan teringin sangat nak tengok. Siapa di kalangan mereka nanti yang akan kekal menyokong kerajaan, menyokong Pakatan Harapan selepas Pakatan Harapan dah tak jadi kerajaan. Siapa di kalangan mereka Sebab ada beberapa orang sekarang ini Yang dulu kononnya paling kuat PKA Di Sarawak Kutuk saya Kata macam-macam dengan saya Dan bukan kali pertama Mereka semua dah keluar mereka semua Saya masih ada kat dalam PKR kan? Right? Saya kena gantung Saya kena Tak boleh bertanding Sebab ada kes dan sebagainya I'm still here Tapi mereka yang Daripada zaman Azmin dulu Kutuk saya Kata macam-macam Maki saya Buat video pasal saya Sebab dok Yelah Azmin masa tu Kerajaan Menteri besar Kau dia berkuasa Dia maki saya Mereka pun keluar Lepas itu dekat Sarawak Ni geng-geng Azmin ni Maki saya Buat laporan Disiplin Mereka juga keluar Sekarang ni Orang baru Kan Kononnya menyokong Kerajaan Maran ni maki saya Tuan-tuan <laughs> Saya bukan Baru bermain politik ni Baru semalam Kan Kita bukan Baru bermain politik ni Baru semalam Kita main politik ni dah lama I'm interested to see How far can they go And uh, betap Adakah mereka Orang yang paling setia Bila kita dah tak ada apa You know The test of Loyalty is When you don't have anything And Bila kau berada dalam keadaan titik yang paling lemah Saya Sewaktu Pakatan Harapan tak ada apa Rafizi tak ada Kita tak jadi kerajaan Masa kita selalu kena maki Sebab kita jadi kerajaan yang lemah Kerajaan 1.0 I was the only one Yang mempertahankan Pakatan Harapan Dia orang gimana? Muka pun tak nampak Tiba-tiba bila dah jadi kerajaan Wow, macam cendawan selepas hujan Seorang-seorang muncul Lepas tu mendabik dada terpaling reforma, reformis <laughs> And that's okay For me, for me, saya hanya laugh it off Ada orang kata, is orang kata macam ni kau Orang kutuk kau, saya kata I laugh it off Saya kata, masa kita susah dahulu Masa kita tengah struggle dahulu Tak ada apa, tak ada apa Literally tak ada apa, we were there Dia orang kat mana? kan dia orang tak ada bersama dengan kita so tak apalah for me that's fine that's okay that is okay <laughs> alright um Okey, ada rumus mengatakan Parti PAS akan masuk atau join Madani sebelum PRU Apa pendapat Iswardi? SSB Media <laughs> Rumus itu saya yang keluarkan Kan? Uh, rumus itu saya yang keluarkan Itu salah satu uh, perkara yang di uh, macam mana kata di dalam planning ataupun di dalam dah berlaku pun dah ada perbincangan tetapi it did not work it failed dia gagal And that's why rumours itu saya tak teruskan bukan rumours sebenarnya memang ada perbincangan tetapi dia gagal di tengah-tengah in fact sekejap lagi saya nak jumpa orang yang menjadi perantara di antara PAS dan juga Madani kan <laughs> Ha uh... Saleh kata nanti andai jatuh PH reveal seorang-seorang man, euh, mana Citro Jebon Twist ajak abang balon sekali Saleh. Ya yeah, ya yeah. saya ada video dia orang don't worry. Bukan setakat saya reveal kalau dia sok, dia bantai kerajaan kita lepas tu eh, dia bantai pembangkang ujis kita lepas tu kalau dia tim contohnya dia dia orang like, PN jadi kerajaan kata ke lepas tu dia menjebelahi PN saya akan tunjuk muka dia satu persatu. <laughs> yeah betul tak? Ha. <laughs> Alright. But PAS looks like that you will not accept Azmin to be amongst the top leader. Azizul. Betul. Betul. No, I agree with you. Uh, itu, that's why. Uh, thank you Azizul. Let, thank you for bringing this up. Betul. Um, Azizul kata, PAS takkan nak terima Azmin is. Takkan PAS nak terima Azmin dengan kes dia sebagainya. Dia macam lah Dalam politik ni tuan-tuan. Even, jangan kata kes yang kabur itu. PAS boleh justify kan dan PAS pernah kerjasama pun dengan Azmin sewaktu sewaktu tumbang 33 bulan dulu yang berbeza akidah pun PAS boleh terima macam DAP so PAS tak ada masalah nak terima asalkan dia jadi kerajaan so sekarang ini Azmin try to justify try to buat try to bukan justify try to offer that is, that is the offering yang Azmin bagi kepada kepada PAS supaya PAS kata okey lah okey lah video itu tak ada tak sahih tak nampak mungkin kabur tak apalah you are right but what you have done uh, is correct lah kita tak boleh nak kata apa bukanlah correct kita tak boleh kata apa we can't do anything because amno pun dah terima kamu sebab itu uh, tu pun reason kenapa azmin nak datang melalui amno so bila amno kata boleh gabung dengan pas tapi dengan syarat kena bawa bersatu pas pun tak boleh kata apalah kan dan pas yalah, the end of the day this is politics of the day this is politics Uh, so, menarik <laughs> Alright, tuan-tuan Thank you very much Terima kasih kerana menonton Dan insyaAllah uh, Saya akan uh, You know Kita akan bersiaran lagi So, thank you 3,134 menonton kita InsyaAllah kita jumpa lagi Selamat malam Selamat beristirahat Yang penting Lawan tetap Lawan Assalamualaikum Itulah komen dari Iswadi Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengesahkan bahawa beliau belum menerima sebarang butiran rasmi mengenai peletakan jawatan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Datuk Yuen Benede. Beliau turut memaklumkan bahawa Yuen tetap menghadiri sesi mesyuarat kabinet hari ini seperti dijadualkan. Anwa menjelaskan ketika ditemui pemberita selepas menunaikan solat Jumaat di Surau Al-Qudus bahawa walaupun terdapat desas-desus mengenai pengunduran Yuan daripada kabinet, ia masih belum disertakan dengan surat rasmi atau maklumat lengkap. Belum lagi, jawab beliau ringkas apabila ditanya sama ada beliau telah menerima surat berkenaan. Yuan sebelum ini dilaporkan menyatakan kesediaan untuk mengundurkan diri sekiranya Attorney General Chambers, AGC, meneruskan rayuan terhadap keputusan mahkamah yang mengiktiraf hak negeri Sabah terhadap perolehan hasil 40% daripada kerajaan persekutuan. Dalam kenyataan itu, Yuan yang juga presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu (UPKO) berkata, ia selaras dengan resolusi yang diluluskan oleh konvensyen bahagian penampang parti tersebut. Isu ini menjadi sorotan kerana melibatkan hak perlembagaan negeri Sabah dan keputusan mahkamah yang meletakkan tanggungjawab kepada kerajaan persekutuan dan negeri Sabah untuk berbincang dalam tempoh 180 hari. Yuan menyatakan bahawa jika rayuan difailkan, beliau akan membawa isu itu ke mesyuarat jemaah menteri bagi mendapatkan rekod pendirian rasmi UPKO sebelum memutuskan langkah pengunduran. Dalam pada itu, mesyuarat kabinet hari ini berlangsung seperti biasa dan kehadiran Yuan dilihat sebagai signal bahawa beliau masih memegang jawatan sehingga surat rasmi diterima. Perdana Menteri menegaskan bahawa sebarang perubahan dalam kabinet memerlukan prosedur lengkap termasuk menerima dokumen rasmi sebelum dilaksanakan. Keadaan terkini ini menunjukkan bahawa walaupun wujud tekanan politik dan tuntutan daripada parti komponen, proses rasmi kerajaan masih berjalan mengikut norma pentadbiran. Publik kini menanti sama ada Yuan akan secara rasmi mengemukakan surat peletakan jawatan atau sebaliknya memberi penjelasan lanjut mengenai masa depan kejayaannya dalam kabinet. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.